Saya mulai mengurus penyebaran bendera raya sendiri N20 APAPI. Dengan ini memaklumkan telah menerima berkas penamaan calon daripada 9 orang calon bagi pemilihan ke Dewan Undangan Negeri Bahagian Pilihan Raya Negeri N20 APAPI. Mereka telah mengungkapkan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut, yaitu mengikut masa penyerahan kertas penamaan. Nomor 1, Pang Yuk Min, masa 91 menit daripada parti VCS. Nomor 2, Sim Si Hong, masa 92 menit parti Bebas. Ketiga, Liu Chin Chin, ataupun Christina Liu, masa 94 menit parti PKR. Nomor 4, Lo Yau Fok, 94 menit PPRS. Nomor 5, Chin Su Ping, 94 menit daripada parti LDP. Ili Mo Chai, dari masa 96 menit daripada PBS. Chong Tse Kyun, masa 98 menit dari parti Gagasan. Marcel Jude, anak lelaki MS Joseph, masa 99 menit parti Bebas. Eng Jun Sua, masa 9.11 menit parti Bebas. Saya telah menyimak kertas-kertas penamaan tersebut dan setelah selesai disimak, saya berpuas hati untuk memutuskan tiada calon yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini saya mengumumkan calon-calon yang disahkan bertanding dalam pilihan raya negeri N20 api-api adalah seperti yang berikut mengikut susunan dalam orang contoh kertas undi. Nomor 1, Lo Yau Kok, masa 94 menit, parti PPRS. Nomor 2, Chong Tse Kyun, masa 98 menit daripada parti Gagasan. Nomor 3, Marcel Jude, anak lelaki MS Joseph, masa 9.09 pagi, parti Bebas. Jin Su Ping, 9.04 pagi, LDP. Pang Nguyen Min, 9.01 pagi, BCS. Yi Mo Chai, 9.06 menit pagi, BBS. Eng Jun Sua, 9.11 menit, Bebas. Liu Chin Chin, 9.04 menit, PKR. Dan yang nomor 9, Sim Si Hong, 9.02 menit daripada parti Bebas. Bagi maksud pilihan raya, hari mengundi awal akan diadakan pada 22 September 2020 bersamaan pada hari Selasa. Dan hari mengundi sebenar pada 26 September 2020 bersamaan hari Sabtu. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan seperti di borang 8, yaitu notis pilihan raya yang dipertandingkan, yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat mengundi yang ditetapkan. Sekian. Nomor 8.